Dan bertemu lagi kita dalam topik biologi tingkatan 5, oke, dan KBSM dan juga tingkatan 4, KSSM untuk topik terakhir tingkatan 4 KSSM, yaitu sistem pembiakan manusia dan gametogenesis. Pada sesi ini kita akan belajar sesi pembiakan manusia, anatomi organ seks untuk lelaki dan perempuan, dan juga proses gametogenesis, yaitu spermatogenesis dan juga oogenesis. Baik, kita akan belajar secara langsung tentang anatomi sistem pembiakan manusia. Oke, terdiri daripada testis ya, di sini testis. Oke, skrotum, ductus sperma ataupun vas deferens, vesicle semen, kelenjar prostat, uretra, dan juga zakar. Manakala untuk anatomi sistem pembiakan perempuan ialah ovari, tube fallopian, itu yang menyalurkan ovum dari ovari ke uterus, endometrium ya, lapisan endometrium, cervix, dan juga pharynx. Baik, fungsi struktur pembiakan lelaki. Oke. Testis berfungsi untuk menghasilkan sperma dan juga hormon testosteron ya, itu hormon lelaki. Manakala skrotum berfungsi untuk menyokong dan melindungi testis. Ductus sperma atau vas deferens menyalurkan sperma. Oke, vesicle semen, actually ejaan dia adalah S-I-N-I-N, bukan S-I-N-I-N ya. Berfungsi untuk merembes bendalir nutrien untuk sperma, kelenjar prostat untuk merembes bendalir bernutrien untuk pergerakan sperma, uretra, saluran mengeluarkan sperma dari air, sperma dan air kencing dari badan ya. So ini adalah fungsi uretra, dia berfungsi untuk mengeluarkan sperma dan air kencing daripada badan. Dan zakar ialah struktur yang membantu memindahkan sperma ke pharynx. Baik, untuk sistem pembiakan manusia, ovari menghasilkan ovum dan estrogen dan progesteron, yaitu hormon ya, estrogen dan progesteron. Nanti kita akan belajar lebih lanjut. Oke, tube fallopian ialah saluran bersilium yang berotot nipis membantu membawa oosit sekunder. Uterus berdinding tebal dan berotot melapisi tisu endometrium yang tebal dan kaya dengan kapilari darah. Manakala endometrium ialah lapisan pada uterus, tempat berlakunya penempelan embrio dan kaya dengan nutrien dan salur darah. Cervix ialah bukaan sempit bermukus yang membantu sperma berenang ke tube fallopian, dan sarat ialah saluran masuk sperma dan laluan kelahiran anak. Oke. Dan tempat di mana struktur ini menerima zakar ya. Baik, jadi gametogenesis terbagi kepada dua, yaitu spermatogenesis dan oogenesis. Yaitu gametogenesis secara amnya bermaksud proses pembentukan gamet yang berlaku di gonad. Gonad ialah organ seks ataupun organ seks lelaki atau perempuannya. Kalau lelaki dia berlaku di testis, dan kalau di perempuan dia akan berlaku di ovari. Baik, secara umumnya gametogenesis ini terbagi kepada 3 fasa, yaitu fasa pembahagian, fasa perkembangan, dan fasa kematangannya. Spermatogenesis ialah perbentukan sperma berlaku, dan ini berlaku di tubul seminiferus, dan tubul seminiferus ini dia mengandungi sel germa primordium ya. So kalau kita tengok dalam gambar raja ini, kita akan nampak struktur testis ya yang telah dibelah. Kita boleh nampak tubul seminiferus yang berlingkar-lingkar dan menuju kepada epididymis, dan juga akhirnya ke ductus sperma, yaitu vas deferens. Jadi, fase pembahagian ialah berlaku apabila sel germa primordium dalam tubul seminiferus membahagi mitosis banyak kali untuk menghasilkan spermatogonium yang diploid. Dan selepas itu, fasa pertumbuhan berlaku apabila seorang lelaki telah mencapai akil balik,
yang mana spermatogonium daripada sel germa primordium tadi bertumbuh menjadi spermatosid prima. Jadi spermatosid prima ini dia adalah membahagi lagi melalui meiosis 1 untuk menghasilkan spermatosid sekunder. Jadi perlu diingat spermatosid prima ini masih diploid. Manakala fase kematangan, spermatosid sekunder menjalani meiosis 2 untuk menghasilkan 2 spermatid yang haploid. Selepas itu, spermatid menjalani pembezaan dan pengkhususan untuk menghasilkan sel sperma. Oke, jadi kepala sel sperma terus menempel dalam sel Sertoli untuk mendapatkan nutrien bagi kematangan dan perkembangan yang lengkap. Baik, ini adalah satu gambar raja yang menunjukkan pembentukan sperma, yaitu spermatogenesis, bermula daripada sel germa primordium, spermatogonium, spermatosid prima, spermatosid sekunder, spermatid, dan seterusnya kepada sperma, ya. Oke, baik. Di sini ada satu gambar yang tertulis, yaitu spermatogonium. Ia adalah berlaku di akhir fase pembahagian. Dan seperti yang Anda nampak di sini adalah gambar raja untuk sperma, ya. Satu sperma yang mempunyai kepala dan bahagian tengah mitokondrion yang kaya dengan mitokondrion dan bahagian ekor. Baik, oogenesis juga berlaku dalam 3 fase, yaitu fase pembahagian, fase perkembangan, dan fase kematangan. Dan dia juga boleh dibagikan kepada fase sebelum kelahiran, selepas kelahiran, dan akil balik, ya. Jadi, semasa pembahagian, fase pembahagiannya berlaku sebelum kelahiran, ya. Jadi, pada waktu ini, sel germa primordium menjalani mitosis untuk membentuk oogonium yang diploid, ya. Selepas itu, fase pertumbuhan, selepas kelahiran, oogonium berkembang menjadi oocyte prima yang diseliputi oleh satu atau lebih lapisan dan dikenali sebagai folikel prima. Oocyte prima kekal pada profasa 1 meiosis 1. Jadi, pada kelahiran dia akan kekal pada fase 1 meiosis 1, profasa 1 meiosis 1, dan tidak akan berkembang, ya. Tetapi setelah fase kematangan, itu apabila seorang itu, perempuan itu menjadi akil balik, oocyte prima ini akan meneruskan proses meiosis melalui rangsangan hormon follicle stimulating hormone, ya. Setiap bulan beberapa oocyte prima akan menjalani meiosis 1 untuk membentuk oocyte sekunder, yaitu yang besar, dan jasad kutub kecil. Jadi, oocyte sekunder ini akan menjalani meiosis 2 dan akan berkembang sehingga ke metafasa 2, ya. Jadi, oocyte sekunder dilapisi beberapa jenis lapisan sel folikel, yaitu yang kita namakan sel folikel sekunder, dan akan berkembang dan menjadi folikel graft. Baik, setiap bulan di bawah rangsangan hormon pelutinan daripada kelenjar pituitari, folikel graft akan meletus dan melepaskan oocyte sekunder yang matang, dan ini dinamakan proses pengovulan. Jadi, pada ketika ini, oocyte sekunder akan masuk ke tiup falopio dan melengkapkan meiosis 2 kepada ovum dan jasad kutub sekiranya sperma memasuki sekunder. Jadi, semua jasad kutub disingkirkan dari ovari, ya. Oke, baik. Jadi di sini ada dua pengakhiran, ya, untuk oocyte sekunder, ya. Sekiranya berlaku persenyawaan, folikel sekunder menjadi corpus luteum, ya. Oocyte sekunder akan membentuk menjadi ovum dan saya katakan tadi membentuk jasad kutub. Tetapi bila tidak berlaku persenyawaan, folikel sekunder dan oocyte sekunder merosot dan disingkirkan bersama-sama dengan air. Baik, ini adalah satu gambar raja yang menunjukkan proses, ya, fase pembahagian dalam sperma oogenesis, ya, oogenesis yang bermula dari sel germa primordium membentuk oogonium yang diploid. Selepas itu oocyte prima masih diploid akan membahagi dan membentuk oocyte sekunder dan jasad kutub. Dan akhirnya oocyte sekunder akan terus membahagi kepada ovum dan jasad kutub kedua sekiranya berlaku persenyawaan.
Dan ini adalah salah satu contoh gambar raja untuk sebuah ovum. Baik, jadi kita sudah belajar tentang oogenesis dan spermatogenesis. Apakah perbedaan yang di antara kedua-dua proses ini? Baik, jadi perbedaannya adalah spermatogenesis berlaku di testis, oogenesis berlaku di ovari. Spermatogenesis menghasilkan sperma bermula daripada spermatogonium yang diploid yang akan menghasilkan 4 spermatid, manakala oogonium diploid akan menghasilkan 1 oosit sekunder dan 3 jasad kutub. Baik, selepas meiosis 1 akan terhasil 2 spermatosit sekunder. Selepas meiosis 1, 1 oosit sekunder dan 1 jasad kutub terbentuk. Untuk spermatogenesis, meiosis adalah lengkap. Ya, meiosis 2 adalah lengkap. Manakala untuk oogenesis, meiosis 2 hanya akan berlaku jika sperma mensenyawakan oosit sekunder. Spermatogenesis, spermatid menjalani pembezaan hasilkan sperma, manakala oosit sekunder tidak akan menjalani pembezaan. Untuk proses spermatogenesis, proses pembentukan sperma berlaku sepanjang hayat lelaki. Maksudnya, seorang lelaki itu masih boleh melahirkan anak walaupun dia sudah berumur 70 tahun. Oogenesis, proses pembentukan oosit sekunder terhenti apabila bayi dilahirkan dan bersambung semula setelah akil balik dan putus haid. Maksudnya, apabila putus haid, tidak lagi proses pengovulan berlaku dan tidak lagi ovum akan dihasilkan. Spermatogenesis, berjuta-juta sperma dihasilkan sehari, manakala oogenesis hanya 1 oosit sekunder dibebaskan dari ovari setiap sekitar haid. Jadi persamaan untuk kedua-dua proses ini ialah proses gametogenesis berlaku dalam organ pembiakan dan menghasilkan gamet yang bersifat haploid. Ya. Baik, jadi itu sahaja untuk proses gametogenesis dan juga untuk pengenalan kepada organ-organ pembiakan perempuan dan lelaki. Jadi diharapkan semua pelajar dapat memahami apa yang telah disampaikan, karena ilmu ini akan penting untuk topik-topik seterusnya, yaitu sekitar haid, persenyawaan, dan seterusnya. Baik, terima kasih karena mengikuti sesi ini, dan jika Anda rasa sesi ini bermanfaat kepada Anda, tolong like, share, dan subscribe, dan komen. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.